Tak ada Felda, hmm. ahli politik bergaduh, Felda makin teruk. Mungkin saya start dengan soalan yang agak general lah. Uh, kita dah dalam mana ni? Kita dah dalam sejam 40 minit. Okey. Uh -huh. Jangan lama-lama aku nak balik. Yeah, ya, ayo kita balik. Hmm. Okey, baik YB. Uh, dengan segala benda yang telah dibuat oleh kerajaan untuk Felda daripada hmm. pelan pemulihan, kemudian dalam 2023 kerajaan jamin 10 bilion untuk sukuk. Hmm. Tapi keadaan itu nampaknya macam tak berapa baik apabila FGV sendiri terpaksa diambil alih oleh Felda. Jadi, dia dah banyak dah uh, so much things invested tapi hasil tu nampak Mungkin tak berapa memerasangkan. Jadi apa yang tak kena sebenarnya Kalau kita nak postmortem sikit Pasal Felda ni maybe Ni pasal Felda kan pasal Terengganu ni Dia pasal Isu Terengganu panas Terengganu halau lah, lah. Tapi ha, ha. itu isu panas Yang berkaitan dengan Konflik antara Negeri hmm. dengan hmm. federal lah Berkaitan dengan premium tu kan Hmm, hmm. Yelah dia Felda Felda adalah Mangsa kebodohan ahli politik Malaysia hmm. over generations kan yeah. um, Felda bermula dan memuncak sebagai kejayaan nombor satu Malaysia. I think kalau ambil daripada tahun 60-an ke 90-an. And, and, credit to Kerajaan Barisan Nasional. I will say it if hmm. I have Yeah, lah, I will call a spade a spade. Lah. Yeah. Di bawah suksesif pentadbiran uh, Barisan Nasional hmm. kan. Uh, UMNO telah berjaya uh, membina Felda menjadi satu rancangan tanah uh, yang antara paling berjaya di dunia. Dan uh, dia menjadi imbangan yang baik kepada sektor swasta dalam uh, uh, peladangan kelapa sawit dan Malaysia dalam tahun 70-an, 80-an, 90-an dibina di atas dua tulang belakang ekonominya mm. uh, satu ialah uh, kelapa sawit satu lagi ialah uh, minyak mm. dan kelapa sawit dan minyak inilah yang memberi laba dan juga room for us to maneuver economically untuk bagi ruang kepada industri-industri lain macam elektronik, uh, perkilangan dan sebagainya kan Um, kenapa Felda pada zaman itu Jadi kebanggaan dan kejayaan utama uh, Malaysia di dunia Dan kenapa kerajaan yang sama UMNO dan barisan nasional juga Yang memusnahkan Felda Bermula daripada tahun 2007-2008 lagi Aku tanya soalan tu ha. Model tu tak sustainable? Kenapa pula model tu tak sustainable? Model sustainable I think because Felda dijadikan piggy bank Kepada UMNO dan Well dia dijadikan piggy bank sebab Sebab beza utama Felda dalam 20-30 tahun awal Kepada Felda dalam 10-15 tahun yang lepas Bezanya Felda pada masa awal tu Orang politik tak campur tangan Okay Felda ditubuhkan sebagai jabatan kerajaan, kemudian sebagai badan berkanun kan. Dan mm -mm. Felda itu diuruskan as best as possible uh, sebagai badan kerajaan. Adalah pengaruh uh, UMNO dan campur tangan UMNO sepanjang masa, tapi dia lebih kepada akses untuk berkempen politik. Mm -hmm. uh, maksudnya, You know Orang UMNO Pimpinan UMNO lah Yang dapat masuk ke Felda Yang dapat rasmikan itu Dan ini Dia tak sampai ke peringkat Menyalahgunakan duit Felda tu And Semua itu ber, ialah, bertukar uh, Pada zaman Datuk Seri Najib lah. Sebab itu saya Yang ini ialah Orang UMNO nak kecam Sampai aku masuk dalam kubur pun Kecam lah kan Tapi saya tak boleh menerima orang yang terlalu walak kepada Najib ni sampai tak nampak kerosakan-kerosakan yang Najib tinggalkan kepada negara terutamanya kepada institusi Melayu dan yang paling besar ialah FELDA. Hmm. Karena tahun 2007 2008 tu FELDA kaya Felda Bali ada hutang tahun 2007 2008 hmm. Felda ada lebih kurang 1.3 1.4 bilion ringgit ah ha, masa itu bila Datuk Seri Najib mula jadi Perdana Menteri mula dah dapat segala idea lah ramai lah pun nasihat semua ni dan Felda kononnya nak di yalah dia kira uh, menyelam sambil minum air lah Maksudnya Felda menjadi Uh, enjin ekonomi yang lebih besar dengan cara itu kita kena korporatkan itu yang jadi FGV, FGV. daripada FGV itu juga wang yang dapat daripada penyenaraian maka uh, sebahagiannya dibahagikan kepada peneroka-peneroka dan yang itu yang dapat peneroka dapat durian runtuh tahun 2013 lah. hmm um, Yalah Syed, again, I'm sentimental about Felda because you can go by my record. Dalam semua pimpinan uh, PKR dan PH dalam 10 tahun yang lalu kan, yang paling ke depan uh, membongkarkan dan uh, cuba memahamkan rakyat kita mengenai Felda ni akulah. Mm -hmm. Walaupun Cheplos tak puas hati, semua dia, semua dia. What do you expect me to say? I mean, but bandingkan I wrote very long article by article and uh, financial analysis sepanjang antara tahun 2015 ke 2019 tu mm -mm. I think about 48 daripada mm -mm. one by one. Or, kalau kalau tak nak berhenti, tak nak orang kata ni Rafizi ni Rafizi, aku pergilah buat sendiri <laughs> kan. So I spend a lot of my time uh um, oh, 48 ha 48 i think i wrote about 48. 48 i think i was the first one to bring on felda's financial mismanagement kemudian pembongkaran yang pasal beli hotel dekat uk sema tu uh, no no felda di uk australia tu marah oh, sorry marah. sorry ah, yeah, ah. so so semua in fact i went there pergi melawat ke hotel tanya dia ada beritahu ah, yang ini memang kita reserve untuk pimpinan UMNO ni ada satu dua bilik scan scan I went to the UK and check satu-satu kan so it's very personal to me sebab um, it's a sad story kerana kejayaan Felda ini dibina atas tulang belakang 112,000 lebih peneroka keluarga zaman orang dulu bukannya macam zaman sekarang dia masuk hutan kerjaan suruh tebas hutang ada kapak dia tebas hutang and saya ada dua orang uncle yang memang peneroka Felda so you know I mean it's, it's personal to me lah kan malangnya daripada 2009 tu lah kan so uh, the rest tu kalau nak baca satu persatu penyelewengan yang berlaku di Felda tu pergi kat blog saya lah baca lah 48 artikel tu kan beli yang paling besar ialah beli Eagle Plantations yang Peter Sondar dekat um, Indonesia sampai sekarang rasanya tak selesai lagi bayar lebih kurang 2 bilion ringgit um, uh, tiga kali ganda lebih mahal daripada harga pasaran beli hotel beratus-ratus juta satu demi satu demi satu kan akhirnya by the time datuk sri najib jatuh tu i think hutang felda lebih kurang 17 bilion daripada cash reach 1.3 bilion tak sampai 10 tahun jadi 17 bilion hutang hmm. then bila kerajaan bertukar successive government has to pump in money lah kan mm -mm. so i think by now Uh, hutang felda ialah 9.9 bilion yang kerajaan sama ada suntik ataupun kerajaan jamin. Mm -hmm. Kemudian FGV juga perlu dinyah senarai kerana FGV pun duduk di pasaran saham, di bursa pun harga tak naik-naik, mm -hmm. semua orang rugi daripada yang tahun 2012 tu sampai sekarang rugi tapi pada masa yang sama FGV juga ada untung lebih kurang 200 juta lebih 270 juta setahun macam tu kan paling kurang dia akan dapat membantu felda lah, kan hmm. jadi um, dari segi um, kelangsungan felda secara kewangan tu kan i think sampai aku bersara daripada politik benda tu takkan selesai lah ini bukan 10 ribu 20 ribu Ini Belas-belas bilion Besarlah kerusakan Yang ditinggalkan Waktu 2009 Sampai 2018 Ini dia Kalau kita tengok Mas lah kan uh -huh. Mas kan Daripada 2001 Yang Mas mula ada krisis kan Daripada Lewat 90-an 2001 kan hmm. Uh -huh baru setahun, dua tahun emas baru buat untung nampak bertapak dan itu selepas kerajaan suntik berbilion-bilion satu masa suntik enam bilion I think at one point suntik tiga bilion hmm. bail out maksudnya it took about twenty years plus dengan more than ten billion to... Put it in a shape balik Dan itu takkan recover tau Those 10 billion yang Yang dah disuntik semua tu Tapi at least Dia boleh bertapak balik Dan dia boleh naik balik lah The same I think you can say with Felda mm -mm. And it's even worse with Felda Sebab satunya ialah Dari segi legacy uh, Kewangan yang terpaksa ditanggung tu lah hutang itu pun sebab bank-bank pemutang-pemutang dah ambil haircut kerajaan bayar semua they all hmm. dan bank-bank yang ambil haircut ni ialah bank kerajaan jugalah JLC semua duit kita jugalah so kita kena suntik daripada tabung kerajaan kita juga kena suntik daripada uh, haircut yang uh, apa nama ni uh, lenders terpaksa ambil lah so kalau hutang Felda 1 bilion dia mungkin kena settle 500 juta je lah write off 500 juta hmm. kan dan aset-aset yang ada tu Yang semua tak boleh Yang bermasalah ni Masih lagi ada dalam Felda tu lah. Dan bila ada masih lagi ada dalam Felda You are looking at the next few years Yang you kena terus impair, impair, impair Eh, lah, tak tahu orang luar I Ini bahasa kewangan lah kan Maksudnya Aset tu contohnya hmm. Dalam buku dulu Felda beli 500 juta Tapi hasilnya menunjukkan Dia tak bernilai 500 juta pun Nilai dia sepatutnya 100 juta So dia kena hmm. dia kena impair lah. Impair tu 400 juta tu daripada 500 nak jadi 100 juta tu 400 juta tu mesti disusut nilai. impel Yang itu gila 500 juta habis saja duit bayar dulu kan. Dan dalam buku Felda tu masih lagi ada aset-aset macam ni. Maksudnya untuk tahun-tahun akan datang masih lagi akan ada susut nilai susut nilai susut nilai kan. So financially dia bermasalah. To make it worse, Hala tuju Felda ni sekarang ni sepatutnya ditentukan. Sebab zaman UMNO dahulu hmm. kan, UMNO telah bina Felda sebagai vote bank dia. Uh, ini kira lubuk sokongan hmm. UMNO dululah. <coughs> Masa zaman secara undang-undang kan, Felda ni dari segi Obligasi dari segi tanggungjawab kajian Ialah kepada peneroka yang 112 ribu lebih tu lah. <San> kan. <San> Tapi oleh kerana dia dah 50-60 tahun Maka keluarga Felda Warga Felda ni dah sampai generasi kedua Ketiga keempat dah pun Jadi bayangkan 112 ribu uh, Dari segi uh, stakeholder Felda Yang kajian kena jaga Daripada 112 ribu Kali mungkin 10 Oh 20 kali 30 So maksudnya segala sumber kerajaan Dan juga perancangan kerajaan Yang dalam tahun 90 Tahun 80 tu Lebih kepada 112 ribu keluarga ni Tiba-tiba soal perumahan generasi kedua Generasi ketiga Pekerjaan gini-gini Warga Felda semua ni When it, Felda was not designed for it hmm, So stakeholders betul. itu bertambah daripada 100 ribu lebih mungkin kepada 1-2 juta. Sedangkan Felda was not designed for it. Felda was designed for that 112,000 and successive government daripada zaman UMNO, kemudian uh, PH 1.0, BN, uh, PN dan sekarang kita masih lagi ada, belum ada hala tuju ataupun political will. What do you do with the Felda mandate? To make matters worse, eh, I don't know how much you know about sector peladangan lah. Okay kita di mata kita kelapa sawit ni kelapa sawit semualah ha, ah kan? betul ha. tak betul <laughs> betul anggapan ha. <laughs> kelapa sawit ni lain-lain dia ikut tua muda oh ha kelapa sawit pun macam manusia juga masa dia muda tu dia tak ada hasil hmm. lepas tu dia ada peak dia kan hmm. lepas tu bila dia dah tua tu hasil dia kuranglah and then uh, bila dia dah uh, uh, matang umur dia you kena tebang you kena replanting mm -hmm. untuk replanting ni perlukan banyak duit dan uh, lepas replant tu you nak kena tunggu dia tunggu. besar balik kan pada masa yang sama ni peneroka semua ni dia tak ada hasil dan you nak kena bayar macam-macam lah kan mm. jadi sebenarnya dia tengok kepada ialah uh, age profile pokok-pokok uh, ni I think lah age profile pokok Felda ni tua-tua jadi maksudnya dalam 2 3 tahun successively one after another ni kan banyaklah uh, plot plot Felda ni kalau yang terutamanya yang FGV lah sebab FGV ni diusahakan sebagai ladang kan yang uh, age profile dia itu tidak seoptimum berbanding dengan syarikat-syarikat peladangan lain yang swasta kan jadi another round of money kan dan pada masa inilah Terengganu pula hmm. masuk lah hmm. kan. Hmm. Yang ini pun uh, dia ada nak kata win-win pun tidak, lose-lose pun tidak. Ini sama-sama kerah kepala apabila semua ahli politik mempolitikkan hmm. Felda lah kan. Pada masa yang sama saya tak tahu secara terperinci lah hmm. soal premium tanah ke soal kan. Uh, dulu masa tanah-tanah ni diserahkan dulu um, kerajaannya sama AMNO dan BN hmm. di persekutuan AMNO dan BN di Terengganu Dengeri. jadi dia kira sub sap soy ah boleh cakap uh, sub kan mungkin tidak ada perjanjian yang yang jelas hmm. <tuk> Kemudian perundingan itu tidak dipercepatkan, gini-gini. Jadi perkara itu berterusan semua kan. Jadi itulah yang dijadikan asas oleh kerajaan negeri Tengganu untuk menuntut semua. Ha, kalau tidak kena halau, dia halau hmm. kan. So kalau kita ambil from that legalistic perspective semata-mata, kerajaan Tengganu akan kata, yelah kami betul lah. Ha, dia tak bayar premium gini gini. Ini hmm. tanah kami, ini hak kami semua kan. Tapi pada masa yang sama over the years rakyat Terengganu, negeri Terengganu pun benefited daripada FELDA yang ada kat situ semua tu. Ladang-ladang hmm. FGV semua It created economic activity, dia menyediakan peluang pekerjaan, kemudian keluarga-keluarga FELDA yang ada dan benda itu bukan timbul uh, out of nowhere yang itu Felda kena laburkan duit beratus-ratus juta to create infrastructure semua tu kan nah. jadi sekarang ini you halau bulat-bulat tanpa ambil kira langsung sebenarnya uh, ini um, apa nama ni is also about the livelihood bukan saja untuk rakyat but it's actually very important to Um, uh, Negeri Terengganu pun hmm. it, it is, It's a source of economic activity kan hmm. Tapi bila dia dipolitikkan Finally dia tak ada uh, Semua masing-masing nak jadi Tarzan lah kan? uh, So uh, Exco Pas tu tengok rancak je uh, Dengan bangganya Kononnya saya Buat kerja dengan baik Semua ni kan The final loser adalah Rakyat dan juga Felda Because one day, one day, katakanlah, mm -mm. one day, what if PAS jadi kerajaan persekutuan? You will inherit masalah Felda. Mm -hmm. Kan? Dan masalah itu termasuklah kesan-kesan yang kau pergi buat halau Felda daripada Tengganu tu that it cause disruption semua whatever cause semua tu itu Felda kena bayar kerajaan persekutuan kena tambah kena, kena suntik duit And if one day you are kerajaan persekutuan, ha, then good luck lah. So sebab itu I think lah kan, um, saya cuba sedaya upaya lah macam masa saya jadi menteri dulu kan. Hmm. Not to look at it from political lens. Sebab kita ni tak jadi kerajaan sampai bila-bila. Uh, and... Uh, bila diberi tanggungjawab jadi kerajaan ataupun jadi menteri that's an opportunity untuk kita berbakti. Masalah itu tidak akan diselesaikan oleh kita seorang. Masalah itu tidak boleh diselesaikan dalam satu penggal. Masalah yang sebesar Felda ini akan ambil masa bergenerasi untuk diselesaikan. So the best that we can do ialah decide what is the best for felda and peneroka felda and negara tolak tepi soal pertimbangan politik hmm. some you win some you lose as political party hmm. to make sure that bila ada pertukaran kerajaan atau orang baru masuk dia tak boleh nak kata this is very bad i have to change it they will say that actually i would have done the same thing jadi saya akan teruskan barulah kita boleh ada proses pemulihan yang berterusan untuk Felda <coughs> because it will take 10, 15, 20 years Kan, jadi uh, uh. sorry baby uh, just now on a light note lah you met Tan Sri Hanafiah mm, mm, Yeah, maybe you wanna share some yelah yang diceritakan tu Felda yang awal tu ialah multiracial fundamental yang awal dalam Malaysia. Ha, Cina ada, India ada, Melayu ada. Ha, masa tu masa Tun Razak nak buat Felda. Dia Tun Razak lah panggil hmm. dia kan nak buat Felda. Hmm. Dia masa tu chartered accountant. So dia dia minta untuk jadi GM Felda. So dia pergi turun ke bawah semua. Ha, hmm. Ah yeah. and then masa tu memang tak ada dimensi Bumi Putra bukan Bumi Putra Felda ialah rancangan tanah persekutuan untuk membasmi kemiskinan hmm. itu sejarah Felda yang awal lah. of course over the years things change lah kan Baik-baik